So sekarang ni kita pergi kepada sesuatu yang perlukan kejujuran. Okey, kejujuran yang betul-betul jujur. Wow. So Hafiz, macam mana sebenarnya kita didik anak lelaki kita? Okey, tentang maruah wanita, ya. Dan realitinya, bila kita fikir betul-betul kan, betul ke apa yang kita ajarkan pada mereka, anak-anak lelaki especially, itu betul? Dan macam mana kita nak gunakan pengetahuan kita sekarang untuk ajar mereka dengan lebih baik, untuk didik dengan lebih baik. Okey, silakan. Baik, terima kasih. First of all, please allow me to speak in Malay. Boleh kan? Because for me to speaking so trouble. Okay, terima kasih atas soalan dan perbincangan yang saya rasa santai dan tak perlu nak emotional sangat, relax. Okay, right. Nama saya Hafiz. Dia biasa orang panggil saya Pai, P-I-Pai. Dan nama Pai tu tak dalam IC lah. Kalau cek IC saya tak ada nama Pai tu. Orang panggil saya Pai sebab orang kata muka saya macam anak Bangla. Orang kata. But it's okay for me. Sebab kita Malaysia CIMB ya. China, India, Melayu, Bangla. It's okay. Right? So, berbalik pada soalan, maknanya bagaimana sepatutnya cara kita mendidik anak, okay, supaya anak tu menghormati orang perempuan. That's the keyword je lah. Okay. So, Alhamdulillah, saya ada seorang isteri dan saya ada 3 orang anak. Okay. So, anak yang pertama lelaki, kebetulan berusia 8 tahun. Okay. So, tahun 2 lah. Kalau sekolah tu sekolah tahun 2 lah. So, anak kedua perempuan, anak ketiga perempuan. So, saya rasa lah, maknanya ni berdasarkan pandangan pengalaman hidup dan juga apa yang saya belajar. Kebanyakannya problemnya, saya tak tahu bangsa lain bagaimana, tapi for me as Muslim and Malay, okay, masalah orang Melayu kat Malaysia ni bila bercakap tentang reproduksi remaja, sexuality untuk anak-anak kecil, dia jadi satu benda negatif. Jadi contohnya, saya pernah ke sekolah dan tanya kepada pelajar-pelajar seorang. Saya tanya siapa yang masih ingat tarikh balik, maturity, puberty kan? Okay, tarikh balik ni kan? Saya tanya soalan tu, diorang sangat sensitif. Kenapa nak tahu? Dia anggap macam soalan tu satu yang berdosa pada dia kan? Padahal tanya soalan balik je, apa kaitan dengan dosa? Tak ada masalah pun. Bukannya we are not talking about sex, lucah, tak ada pun kan? Dia cakap tanya tarikh balik je kan? Contoh So problem, saya nampak lah, problem orang Melayu dekat Malaysia ni adalah apabila isu reproduksi remaja ni tidak diajar daripada kecil dan dia dianggap sesuatu benda yang negatif kan? We are not talking about the proses untuk buat seks. Kita tak cerita pasal prosesnya. Kita nak anak-anak ni tahu tentang reproduksi remaja kan? Maknanya perubahan dari sudut fizikal, perubahan dari sudut emosinya, betul? Maknanya for example, kalau yang lelaki lepas balik, lepas dia macam tu, apa perubahan yang akan berlaku kan? Bulu dada bertambah. So itu kalau saya sebut benda-benda ni minta maaf lah, tapi saya kena terangkan begitulah maknanya orang lelaki kalau sebelum balik tak ada bulu kaki, lepas balik ada bulu kaki contohnya kan? Tumbuh bulu ketiak, whatever lah. Maknanya yang lelaki ada perubahan yang berlaku, pada perempuan juga ada perubahan yang berlaku. Okay. Dan saya rasa aspek-aspek ini tidak diterangkan kepada saya masa saya kecil. Jadi kesannya kita ada masalah dengan satu perkataan yang disebut sebagai seks. Bila sebut seks dia jadi satu benda yang we are selalu fikir tentang prosesnya, tentang, and then of course dia akan back to perempuan dan sebagainya kan? Sebab problem ni dari kecil tidak dididik dengan pendidikan reproduksi remaja tadi. Itu poin pertama lah kan? So pada pandangan saya, dan zaman sekarang ni zaman teknologi, smartphone, Google, everything, you cari apa semua dapat kan?
So saya ada anak-anak kecil, anak-anak saya yang 8 tahun, dia akan tanya soalan-soalan yang macam tu lah, kan. Anak saya panggil saya Abi. So Abi, cium perempuan salah ke? Contoh, kan. Budak-budak kan dia akan tanya soalan macam tu, jujur, kan. Kenapa tak boleh cium perempuan? Contoh soalan. Okay. So kalau dulu masa saya kecil, saya tanya soalan macam tu, tak habis soalan lagi dia kena pelempar dah, pek sedikit. Betul tak? Dulu-dulunya style. So pada saya itu problem. Tak betul. Tak sepatutnya betul. Sepatutnya kita kena terangkan. Okay, cium perempuan ni sebenarnya ada dibolehkan, ada tak dibolehkan. Kena terang lah. So boleh macam mana? Boleh lepas kahwin, dengan isteri boleh cium. Nak cium mak, cium lah mak tu sampai kiamat pun cium lah. Nak lepas pun tak apa, tak ada masalah, kan? Tapi tak boleh lah cium orang yang bukan mahram bagi kita, orang yang tak ada ikatan darah yang kita, bukan kakak kita, bukan mak kita, bukan isteri kita, tak boleh cium. So benda-benda macam tu tidak diterangkan kepada anak-anak semasa kecil. That's a problem. Itu kesan dia akhirnya, semasa dia meningkat besar, bila emosinya sudah berubah, hormon-hormon testosteronnya makin meningkat, kan? So dan perubahan fizikal dan seksualitinya meningkat. So dia mula rasa tertarik kepada wanita, kan? Dan disebabkan semasa kecil tidak diberikan pendidikan yang betul, akhirnya dia merasakan wanita inilah sebagai alat yang boleh dipergunakan saja. Pandangan saya lah. Sebab daripada kecil tidak diasuh dengan betul, tak dididik dengan betul. Ini pengalaman hidup saya. Tapi saya rasa bersyukur sebab saya dibesarkan, walaupun mak saya tak pernah sebut benda tu. Daripada kecil tak pernah lah cerita pasal reproduksi ni, kan. Tapi keluarga itu keluarga yang bagus sikit. So ada banyak benda yang saya belajar daripada parents lah, Tapi zaman sekarang ni anak-anak memang sangat advance, maknanya umur 5-6 tahun dah akan tanya soalan-soalan macam tu. Dah bukan tanya je, dia tengok dalam YouTube, dia tengok dalam Facebook, orang share dekat WhatsApp. Kadang-kadang mak ayah punya WhatsApp group, kadang-kadang ada orang nakal-nakal hantar gambar yang tak berapa bagus, kan. So anak pula buka handphone, buka mak ayah punya WhatsApp group, tengok video apa ni, kan, contoh, So bila anak-anak tengok ni, it's a real story. So bila anak nak tengok, anak nak tanya, mak, ni video apa ni? So apa respon mak? Biasanya Jangan tanya. Siapa suruh buka? Lepas tu, apa berlaku lepas tu? Apa berlaku pada budak kecil ni? Dia akan cari sendiri. Yang itu paling bahaya tadi pada saya lah. Dia akan mula belajar sendiri. Yang itu sangat bahaya. Sebab tu saya nampak start daripada sekarang ni sepatutnya anak-anak kecil ni sepatutnya telah diberikan pendedahan awal. Maknanya sebelum dia cari, kita dah terangkan dulu tentang seksualiti remaja. Not the process, bukan prosesnya, tapi tentang seksualiti remaja dan sebagainya. Kami dalam Ikram, kita ada sebuah program yang kita sebut sebagai meniti usia balik. Memang kita fokus kepada menceritakan tentang sebelum balik dan selepas balik, and then proses balik tu apa berlaku. So kita cerita tentang perubahan fizikal, perubahan emosi yang akan berlaku, dan lepas balik ada batas-batas pergaulan yang perlu dijaga, aurat yang perlu dijaga, kemudian kita cerita tentang tanggungjawab. So aspek-aspek seperti itu memang kami tekankan, dan bila selesai program, biasanya habis program tu parents akan ucapkan terima kasih lah. Dia kata, parents punya ayat adalah, kami tak tahu nak cerita macam mana dekat anak-anak. Contoh kalau yang lelaki, kalau yang kali pertama dia akan balik adalah dia akan mimpi basah. Okey ke saya sebut benda tu? Faham ke semua orang? Mimpi basah, mana mimpi yang something yang tu. Okay. So ada parents yang tak tahu nak cerita ke anak macam mana benda tu. Yang segan mungkin nak cerita ke anak benda tu, So bila dalam panggil kami saya ceritakan detail. Apa yang berlaku? Apa yang korang akan mimpi? So bila bangun, apa yang berlaku? Seluar basah apa semua, cerita detail. Tapi bukan itu yang kita nak fokuskan. Okey, lepas daripada balik tu ada tanggungjawab. Ada tanggungjawab kita kena buat. So pergaulan kena jaga, aurat kena jaga. Kalau sebelum balik mungkin saya kecil-kecil dulu umur 6 tahun pergi mandi pergi dengan sepupu.
Seorang lelaki dia perempuan, dia mandi pergi bogel umur 6 tahun kat kampung kan, selamba je kan. Sebab kita tak balik, kita tak tahu apa pun. Mak pula relax kat rumah kan, tak diterangkan dan sebagainya kan. Tapi lepas balik tu kita mula jaga. Kita jaga pergaulan, dah tak ada dah maknanya nak duduk-duduk sekali, nak main kahwin-kahwin pun tak ada dah. So pandangan saya seharusnya pendidikan reproduksi remaja ni sepatutnya diberi awal lagi. Dalam Islam sebenarnya dianjurkan untuk dalam buku penulisan Ustaz Nasib Ulwan yang bertajuk Tarbiyatul Aulad, ditekankan tentang pendidikan seks, terutama dalam reproduksi remaja ini diterangkan awal supaya dia akan jadi satu installer dia panggil apa, antivirus dalam diri dia, okey, supaya dia tak terjerumus dalam aspek-aspek yang tak bagus. Betul. Is it okay jawab macam tu? Ya. So sebelum kita bukakan soalan, so ada apa daripada audience, tapi itu secara biologinya kita kena fahamkan kepada anak-anak lelaki kita secara biologi. Tapi secara sosiologinya, macam mana mereka berinteraksi dengan wanita, ataupun macam mana mereka bercakap tentang wanita. Ya, kadang-kadang dia bercakap tentang wanita tu dengan merendahkan wanita tu. Kau perempuan, kau tak boleh duduk macam tu. Atau kau perempuan, kau tak boleh lari macam ni. Ya, benda-benda macam tu sebenarnya merendahkan potensi, bukan setakat merendahkan potensi mereka, tapi ianya memberi satu asumsi yang mereka berhak untuk bagi tahu untuk polis perempuan ni kena behave macam mana. So pada pandangan Hafiz, adakah itu bermasalah atau tidak? Narik. Pada pandangan saya itu masalah. Tak sepatutnya berlaku lah. Sepatutnya orang perempuan ni sepatutnya bukan kita menjatuhkan dia. Kita tak boleh underestimate perempuan. Okay? Dan kita tak boleh nak meletakkan perempuan sebagai orang yang lemah. Okay? Kalau kita tengok sirah pun, Rasulullah SAW, isteri Nabi pun bukan orang-orang biasa-biasa. Siti Khadijah, usahawan yang berjaya, kan? Maknanya dia seorang profesional. Kan? Maknanya dia Rasulullah bekerja dengan Siti Khadijah, contoh, kan? Right. Dan sepatutnya orang lelaki bukannya melemahkan orang perempuan. Sepatutnya orang lelaki dia menjadi penjaga kepada orang perempuan, kan? Sepatutnya. Betul, kan? Dalam Quran disebut ar-rijal qawwamuna 'ala nisa, contoh, kan? Ya. Faham. Tapi itulah antara masalahnya. Bila kita faham mereka perlu jaga wanita, itulah yang dia tiba-tiba jangan lari macam tu sebab dia rasa dia kena jaga. Jangan pakai macam ni sebab dia rasa dia kena jaga. So itu sebenarnya punca masalah dia. Betul ke? Saya rasa dia ada masalah dengan perkataan jaga tu kot. Saya sebagai suami, saya tidak pernah mengongkong isteri lah. Tak pernah mengongkong isteri. Tidak pernah mengatakan tu tak boleh, ni tak boleh, kan? Kecuali ada aspek-aspek yang mungkin kita rasa memang dia, contohnya isteri saya ada lemah dalam nak minyak jalan, contohnya pernah sekali nak balik ke rumah daripada Ampang ke Wang Selawati, dia boleh sampai ke KCC, contohnya. So dia pun ngakui dia memang lemah dalam aspek minyak jalan, contohnya, kan. So setiap berada tu saya kurang pernah dia berjalan pergi jauh sangat lah, contoh. Maknanya ada aspek yang saya rasa seorang lelaki dia akan, saya taklah kontrol, tapi demi nak menjaga keselamatan isteri. Dia mungkin nak menjaga keselamatan isteri tu dia lebih prefer tak apalah, benda ni abang buat, contohnya, kan. Okay, saya rasa kita boleh tinggalkan di situ dulu dan bukakan soalan.